Macam geram lah saya dengar tentang GST. Harga barang semua mesti naik kan? Barang sekolah, saya mana saya nak beli? Pen, buku. Mesti nampak saya tak cukup faham untuk beli saya. Kalau macam tu, takkan saya nak tulis pakai batang kayu? Tak GST nanti. Abang saya kata, harga minyak mesti naik. Dah bawa awet jalan pun susah. Belum ajak lagi dah lah lari. Tak macam lah macam ni kalau jalan kaki. Kan? GST? Kami itu sebenarnya suka shopping. Tapi harga pakaian mesti naik. Tak dapatlah makan ayam goreng setiap hari kalau macam ni. Mak saya kata, kalau GST dah ada, semua benda naik harga. Takkanlah nak makan rumput ni je kot. Kita ni kutuk-kutuk pasal GST. Tahu ke apa itu GST? Kan dari tadi kita ngurung-ngurung. Untuk apa sebenarnya GST ni? Yelah, nak tanya orang luar. Orang luar pun cakap yang GST itu menyusahkan. Cuma ni. Takkan kerajaan nak pusatkan rakyat? Mesti ada sebab. Marilah kita cari maklumat. Ha, jalur lebar ke sekolah kan free. Jom kita pergi cari maklumat. Esok kita berkumpul lagi. Okey, set. Let's go. Jom. Oh, sebenarnya bukan semua barang kena GST. Lagipun, dah 146 negara dah ada GST pun. So, kita ni dikira negara yang ketinggalan zaman. GST Indonesia 10%, retail 20%. Negara kita 10%. Ini ada internet. Baru saya tahu, bukan semua makanan kena GST. Barang asas seperti gula, minyak masak, garam tak kena GST. Selamatlah ayam saya tak kena GST. Oh, rupanya cukai ini penting. Bila ada cukai, baru kerajaan boleh buat sekolah, hospital baru, highway baru dan macam-macam lagi. Harap tak lama lagi, internet laju ada di kampung saya. Muncullah ada internet. Dapatlah maklumat tepat tentang GST. Apa pun, kita jangan dengar sangat cakap orang. Betul.